Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Saya Muhammad Naqi Naufal bin Mansur, nombor metrik 088116 akan mengulaskan tentang kitab Umul Barahin mengenai mabahis ilahiyah. Karya matan Umul Barahin ini menekankan keesaan Allah, sifat-sifatnya yang wajib kita ketahui serta kepentingan berpegang kepada akidah ahli sunnah wal jamaah. Karya ini bukan sahaja berfungsi sebagai panduan asas bagi pelajar dan masyarakat tetapi juga sebagai benteng yang menghalang daripada berlakunya penyelewengan dari fahaman selain daripada Islam. Oleh itu, memahami matan umul barahin dan pengenalan ahli sunnah wal jamaah adalah langkah awal yang sangat penting dalam membina kefahaman agama serta mengukuhkannya. Seterusnya, melahirkan umat Islam yang memegang kepada ajaran yang murni dan bersatu di bawah panji kebenaran. Selain itu, sejarah Islam telah menyaksikan kewujudan pelbagai aliran yang cuba untuk menyimpang dari pegangan sebenar. Antara contohnya ialah golongan Mu'tazilah atau mereka yang menyerupai Allah dengan makhluk yang tidak sepatutnya. Di dalam teks ini, Imam Sanusi menegaskan bahawa akidah ini mesti gabungan dalil wahyu dan dalil akal supaya iman seseorang itu kukuh dan tidak dapat digugat dengan mudah oleh hujah-hujah yang boleh menyesatkan seseorang Islam oleh itu pengenalan kepada matan ummul barahin dan akidah ahli sunnah wal jamaah bukan sekadar pengajian teori semata-mata tetapi merupakan usaha membina asas keimanan yang kukuh dan kepercayaan yang tinggi kepada Allah. Ia juga dapat mendidik umat Islam untuk mengenal Allah dengan sebenar-benarnya, menghargai peranan para nabi serta berpegang teguh kepada ajaran Islam yang diwarisi daripada ulama-ulama terdahulu. Dengan adanya akidah yang sahih dan tepat, umat Islam akan lebih bersedia menghadapi cabaran, mengikut peredaran zaman dan mengekalkan kesetiaan kepada agama yang murni ini. Kita bergerak kepada berdata pengarang. Nama sebenar Imam Sanusi Abu Abdullah Muhammad bin Yusuf bin Umar bin Shu'aib As-Sanusi adalah salah satu ulama termasyhur yang dikenal sebagai pemahati akidah Ahli Sunnah wal Jamaah. Beliau berasal dari kabilah Sanus yang bermukim di Morocco. Imam Sanusi lahir di kota Tilmisani Al-Jazair pada 18 Jamadil Akhir 832 Hijrah atau bertepatan dengan 9 Mei 1490 Masihi. Sejak kecil, Imam Sanusi menunjukkan semangat belajar yang luar biasa. Lingkungan keluarganya yang kondusif dan beragama turut mendukung perkembangan intelektualnya. Beliau pertama kali belajar kepada ayahnya Syekh Yusuf bin Umar yang mengajarkan ilmu agama, algebra dan matematik. Selain menuntut ilmu dengan ayahnya, Imam Sanusi juga belajar ilmu lain dengan kakak kandungnya seperti Talwati. Ini merupakan guru-guru Imam Sanusi dan anak muridnya. Kita bergerak kepada pendekatan perbincangan Imam Sanusi dalam kitab Ummul Barahin. Imam Sanusi memulakan kitab dengan pengenalan hukum akal. Ini berbeza dengan kitab-kitab yang ditulis oleh ulama-ulama yang lain di mana biasanya ulama-ulama tauhid -ulama yang lain mem memulakan kitabnya dengan mengenali sifat-sifat Allah. Imam Sunusi membahagikan hukum akal kepada tiga iaitu wajib, mustahil dan harus. Imam Sunusi tidak membincangkan hukum akal ini secara terperinci tetapi hanya sekadar umum. Imam Sanusi juga mewajibkan ke atas mukallaf untuk mempelajari sifat-sifat Allah. Kita bergerak kepada pendekatan perbincangan Imam Sanusi dalam kitab Ummul Barahin. Imam Sanusi memulakan kitab dengan pengenalan hukum akal. Ini berbeza dengan kitab-kitab yang ditulis oleh ulama-ulama yang lain di mana biasanya ulama-ulama tauhid yang lain memulakan kitabnya dengan mengenali sifat-sifat Allah. Imam Sunusi membahagikan hukum akal kepada tiga iaitu wajib, mustahil dan harus. Imam Sunusi tidak membincangkan hukum akal ini secara terperinci tetapi hanya sekadar umum. Imam Sanusi juga mewajibkan ke atas mukallaf untuk mempelajari sifat-sifat Allah. Kita bergerak kepada sifat nafsiyah. Sifat nafsiyah ialah sifat yang tetap pada zat Allah yang menunjukkan zatnya tanpa ada makna penambahan padanya. Sifat itu ialah satu iaitu wujud kewujudannya tanpa ada illah dan ma'lul. Kita boleh ambil contoh illah dan ma'lul ini seperti Ahmad dilahirkan oleh ibunya. Maka Ahmad ialah illah dan ibunya ialah ma'lul. Kita bergerak kepada sifat salbiyah. Sifat salbiyah ialah sifat yang menafikan benda yang tak layak bagi Allah. Terdapat lima sifat pada sifat salbiyah ini iaitu qidam bermaksud sedia kala baqa bermaksud kekal mukhalafah lil hawadis bermaksud berlainan dengan makhluk qiyamuhu bi seterusnya kita bergerak kepada sifat ma'ani sifat ma'ani ialah sifat yang ada pada zat Allah terdapat tujuh sifat pada sifat ma'ani iaitu qudrah berkuasa iradah berkehendak ilmu mengetahui hayah hidup sama mendengar basar melihat dan kalam berkata-kata kita bergerak kepada sifat maknawiyah pula sifat maknawiyah ialah sifat yang menunjukkan Allah sentiasa bersifat dengan sifat itu tamsilnya kaunuhu qadiran membawa maksud keadaan Allah yang berkuasa terdapat enam sifat yang ada pada sifat maknawiyah iaitu kaunuhu qadiran keadaannya yang berkuasa kaunuhu dan keadaannya yang menghendaki kaunuhu aliman keadaannya yang mengetahui kaunuhu hayyan keadaannya yang hidup kaunuhu samian keadaannya yang mendengar kaunuhu basiran keadaannya yang melihat dan kaunuhu mutakalliman keadaannya yang berkata-kata seterusnya setelah habis sifat wajib bagi Allah kita masuk kepada sifat mustahil dan sifat harus bagi Allah sifat mustahil bagi Allah ialah sifat-sifat yang mustahil jika disifatkan kepada Allah yang mana jika ia disifatkan walau satu sifat maka ternafilah semua sifat Allah dan serupalah Allah dengan makhluk dan ini mustahil bagi akal seperti Adam tidak ada fana binasa kita bergerak kepada sifat harus bagi Allah pula sifat harus bagi Allah ialah harus bagi Allah memper memperbuatkan sesuatu atau meninggalkannya ini membawa maksud bahawa harus bagi Allah untuk mewujudkan sesuatu atau meniadakan sesuatu, menghukum atau mengampunkan, mengarahkan atau membiarkan. Kita bergerak kepada persamaan pandangan dan kritikan kitab. Kepentingan kitab ini bukan hanya terbatas di wilayah Afrika, Utara dan Timur Tengah. Malah ia turut menjadi teks fardu ain yang paling berpengaruh dan meluas penggunaannya di alam Melayu sepanjang tempoh beberapa abad. Imam Majuri memberi pengiktirafan sepenuhnya terhadap penggunaan dalil mantik atau logik sebagai asas dalam pembuktian akidah. Syekh Zainal Abidin bin Muhammad Al-Fatani mengadaptasi secara menyeluruh kerangka pemikiran Ummul Barahin sebagai ukuran dan raja iman bagi masyarakat Nusantara. Walau bagaimanapun, Syekh Muhammad bin Saleh Al-Uthmanai menolak pembatasan sifat Allah kepada hanya 20 sifat dengan hujah bahawa sifat kesempurnaan Allah adalah bersifat mutlak dan tidak boleh dihadkan kepada bilangan tertentu kelebihan kitab Ummul Barahin Ummul Barahin melatih cara berfikir secara tersusun sebelum memahami perkara-perkara ketuhanan Ummul Barahin juga dapat dilihat melalui pengukuhan metodologi sifat 20 yang menjadi asas pegangan akidah ahli sunnah wal jamaah khususnya di alam nusantara penerapan unsur burhan atau pembuktian secara rasional kekurangan kitab umum pula penggunaan bahasa dan istilah yang tinggi serta bersifat teknikal dalam disiplin ilmu kalam dan mantik lebih menekankan hujah akal dan tidak selalu menyebut ayat Al-Quran secara lengkap dalam setiap perbahasan Kepadatan isi kitab ini menjadikannya tidak sesuai dipelajari secara bersendirian tanpa bimbingan guru. Lebih memberi penekanan kepada aspek intelektual dan pembuktian akal. Kesimpulannya, pembahagian kepada sifat wajib, mustahil dan harus bukan bertujuan menghadkan kesempurnaan Allah tetapi sebagai metodologi pendidikan untuk memudahkan orang awam untuk mengenal pencipta Khalid serta membezakannya dengan makhluk. Keistimewaan kitab ini terletak pada penggunaan hukum akal sebelum memasuki perbincangan sifat. Ini melatih umat Islam berfikir secara logik dan sistematik sekaligus mengubah iman ikut-ikutan ataupun taklid kepada iman yang berasaskan dalil dan kefahaman yang kukuh iaitu makrifah. Walaupun umul barahin bersifat teknikal dan intelektual, ia memerlukan bimbingan guru ataupun talaqi dan perlu digandingkan dengan perhayatan rohani iaitu tasawuf. Hal ini memastikan kecerdasan akal dalam memahami sifat Tuhan selari dengan ketundukan hati kepadanya. Sekian daripada saya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.